Malaysian Resources Corporation Berhad MRCB mengumumkan keseluruhan kerja pembinaan di Fasa 1 Bandar Pusukan Kuala Lumpur atau KL Sport City berjalan mengikut jadual. Fasa yang merangkumi pengebahsuaian infrastruktur sukan di Kompleks Sukan Negara Bukit Jalil itu kini 60% siap. Jogging track, ada cycling track, kemudian ruang untuk pengguna. We got this planter box. Planter box with seated areas. So it's a concept of people coming to sit in a park kind of concept. Yes. And then we may also have some zones or areas that we will work with PSM to set up kids play areas.